Baiklah, menjelang kejohanan MSSM Olahraga di Bukit Jalil minggu depan kami berbesar hati kerana dapat bersembang dengan tetamu VIP. Hari ini Kat Nadi Weekend yang berhormat Menteri Pendidikan Dato Dr Muhammad Razi bin Majidin. Ye, selamat Buat datang. Terima kasih. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wah, wow, first, first time, time kita, kita, kita dapat silah. kan. <laughs> <laughs> kita macam, okey, bila ada menteri dekat sini, behave Faiha, oh, Alex. Ya. Yeah, behave, okey. Behave? Okey. Uh, lagi. Alhamdulillah. Apa khabar? Pada okay. Bila cakap pasal MSSM, kita terus teringat dulu-dulu punya. Sebab kita ni bekas-bekas uh, MSSM punya bekas pula. Betul. betul. <laughs> Bola jaring? Takro. Yes. Uh. Okey, kita boleh teruskan. Eh? Boleh, Okey. Um, bagaimana dengan sambutan daripada uh, murid, guru dan sekolah terhadap penganjuran MSSM kali ini selepas dua tahun tidak dianjur, uh, dianjurkan ekoran pandemik? Ya. COVID-19. Jika kita lihat uh, sepanjang dua tahun yang lepas ya, sunyi sekolah. Betul. Tidak ada sebarang aktiviti sukan, kokurikulum. Tapi alhamdulillah tahun ini ya kita dapat lihat bahawa sukan berjalan dengan begitu baik, sambutan amat baik di seluruh negara. Kita ada lebih 10,000 buah sekolah di seluruh negara dengan hari sukannya, dengan bertas desanya. Dan namun bila kita bercakap tentang uh, MSSM ini apa yang uh, paling uh, menarik ya, kita lihat bahawa ianya dilaksanakan di pelbagai peringkat ya, bermula daripada uh, majlis sukan sekolah daerah uh, kemudian kepada majlis sukan sekolah negeri dan kemudian majlis sukan sekolah Malaysia dan jika kita lihat keseluruhan untuk program uh, MSSM tahun ini ya, penglibatan uh, seramai 9260 hmm. orang murid melibatkan 24 acara ya, dan alhamdulillah kita lihat semuanya berjalan dengan baik dan seperti mana yang disebut tadi minggu depan adalah antara kemuncaknya di mana pada 20 hingga 24 hari bulan September ini akan diadakan uh, kejohanan olahraga MSSM melibatkan atlet-atlet dari seluruh negara. Alright. Hmm. Tak sabar kan? Tak sabar. Sekarang tengah busy orang semua. Orang-orang boleh datang tengok kan? Boleh boleh oh. boleh. Dialu-alukan. Terbaik. <laughs> dan dulu kalau kita cakap pasal MSSM mesti ada Lori Milo kat tepi. Ah, betul tak? Ah. Ada mesti ada. <laughs> ada. <laughs> Alright, jadi kita nak tanya, kita tahu Majlis Sukan sekolah-sekolah uh, Malaysia ni menjadi antara platform terbaik untuk melahirkan ya. ramai lagi atlet hmm. pelapis. Contoh ya. macam sekarang kita ada uh, Azim Fahmi. Boleh doktor jelaskan macam mana orang kata latar berat, latar belakang penganjuran MSSM adalah hmm. uh, melahirkan atlet masa depan negara? Okey. Seperti disebut tadi lah uh, Azim Fahmi sebagai contoh. Uh, bagaimana dalam konteks MSSM ini pada uh, 2019 sewaktu pertandingan uh, olahraga 2019 ya dalam konteks itu uh, dia ada MSSM ni dia ada bawah 12 15, bawah 15 mm -hmm, bawah 18, 18. Uh, ha itu tiga dia pada waktu itu dia bertanding uh, untuk bawah 15 tapi performance dia lebih baik daripada bawah 18 pada saat dari situ contoh yang bagaimana mm. bakat ini kita dapat kenal pasti di peringkat awal mm. sebab itu dalam konteks MSSM ini, uh, pertandingan dibuat awalnya melibatkan semua sekolah. Semua sekolah bertanding di peringkat daerah dalam uh, MSSD. Kemudian daripada MSSD ini ke MSSN. Daripada MSSN inilah dibawa ke peringkat kebangsaan. Jadi kita lihat bahawa tapisan itu uh, bermula dari sekolah. Semua orang ada peluang mm -hmm. untuk terlibat. Dan dalam konteks ini juga, uh, tak semua orang boleh pergi ke peringkat negeri sebagai contoh. Uh, tak semua orang boleh pergi ke peringkat uh, kebangsaan. Namun begitu, setiap murid ini ada pencapaian masing-masing dia tahu kekuatan dia setakat mana. Hmm. Ini menimbulkan keyakinan dalam diri mereka. Walaupun dia menang, dia wakil bola sebagai contoh. Di peringkat daerah, tak boleh wakil negeri. Di peringkat daerah itu sendiri merupakan satu kejayaan bagi setiap murid ini. Jadi sebab itu kita usahakan MSSM ini supaya ianya dapat dilaksanakan dengan teratur dan dapat melibatkan seramai mungkin murid hmm. dari semua sekolah di seluruh negara dan penglibatan semua pihak daripada guru dan semua pihak yang terlibat melibatkan satu susun atur yang amat rapi. Kadang-kadang kita tak ramai orang bercakap tentang MSSM ni ah uh, tamam tengok dah keluar dah atlet inilah pertandingannya mm -hmm. sebenarnya ianya satu program yang teratur uh, bermula pertandingan dulu peringkat daerah dah habis pertandingan peringkat daerah kemudian dia pergi pula pertandingan mm -hmm. peringkat negeri mm -hmm. yelah sebab sebelum ni pun saya banyak ditanya macam mana boleh sampai jadi atlet nasional yes. betul tak dari betul. sinilah level-level uh, dia yang ya. kita kena pergi betul tak tu itu yang ramai tak perasan mm -hmm. uh, sebab macam juga olahraga nanti uh, minggu lepas depan ni olahraga jadi situlah kita tengok bakat-bakat yang ada uh, di kalangan dengan anak-anak kita di sekolah jadi latar belakangnya jelas ini sudah program lama peranannya MSSM ini dalam membangunkan bakat murid-murid ini di peringkat yang lebih awal uh -huh. kalau tak ada mungkin tak ramai yang perasan murid-murid uh, yang berbakat ini. Namun pada masa yang sama ianya memberi ruang pada murid-murid ni supaya dia ni rasa dia masuk wakil sekolah pun dah cukup baguslah. Ah, mm -hmm. uh, masing-masing rasa yakin ni. Uh, so itulah antara uh, komponen yang kita mm -hmm. ingin bangunkan bukan saja untuk bakat sukan tetapi membentuk ...keperbedaan murid itu sendiri. Okey, so kita harap adik-adik uh, mungkin ramai. Sebenarnya macam uh, I sendiri pun uh -uh. ramai jangan tanya macam mana Kak Elis boleh main takro. Yeah. So dari MSN lah, kan? Okay, uh, next. K kalau kita lihat uh, sekarang ni lah, MSN dia memang ada program khas lah mm -hmm. untuk uh, pembangunan bola sepak, mm -hmm. hoki dan rugby kan? Tapi bagaimana pula dengan KPM? Okey, dalam konteks pembangunan uh, program khas ya, macam NFDP untuk bola sepak ya, dan juga uh, untuk hoki dan sebagainya. Mm -hmm. Sebenarnya kita buat bersama dengan MSN. Program-program mm -hmm. uh, latihan ini dibuat untuk sekolah rendah di tunas-tunas sekolah yang melibatkan program-program tunas dipanggil ini di peringkat sekolah rendah kemudian di peringkat pusat latihan daerah bagi sekolah menengah kemudian daripada situlah kita lihat murid yang dalam menyertai bola sepak sebagainya dibentuk di sekolah sukan negeri Kemudian ada acara-acara tertentu, program tertentu yang kita bawa di sekolah sukan uh, Malaysia. Hmm. Jadi susunannya actually all this program pembangunan ini adalah uh, penglibatan yang aktif pihak KPM bersama dengan Majlis Sukan Negara. Hmm. Jadi kita ni menjadi pusat, guru-guru ya. kita melatih mereka di peringkat uh, sekolah, uh, kemudian di peringkat uh, negeri dan juga di peringkat uh, kebangsaan. Jadi dalam konteks itu kita bergerak bersama dalam memastikan supaya anak-anak ini dididik Uh, mendapat latihan yang terbaik dan hmm. dalam kalangan guru kita pun ramai jurulatih yang mampu I think all of you sekolah sukan uh, dulu di Sabah semua ni cikgu-cikgu ada berkemampuan yeah. melatih anak-anak uh, didik mereka sebab itu kita ada di peringkat daerah ni as I said di peringkat negeri sebagai contoh uh, kita ada sekolah sukan negeri nak latih mereka sebelum ke negeri ada pusat latihan daerah hmm. so bola ni ada pusat latihan daerah atau tunas di sekolah rendah. Jadi susunan sebenarnya kita bergerak bersama dan dalam konteks ini apa yang paling penting adalah untuk kita lihat ke mana kita nak bawa murid-murid ini. Sebab pembangunan dalam bidang sukan ini adalah Uh, berasaskan akademik juga. Betul. Jadi kita lalu kita lihat di luar negara walaupun kita bercakap tentang pembangunan sukan tapi dia tanya setakat mana murid-murid ini belajar. Kalau boleh dia nak selari seimbang, seimbang sekurang-kurangnya sehingga habis high school. Mm -hmm. Nah itu kebanyakan program pembangunan sukan. Jadi boleh terus bersukan kan? tapi pada masa yang sama sekolah diteruskan hinggalah mereka uh, mencapai sekurang-kurangnya high school untuk dilihat apakah potensi dan apakah ruang yang berikutnya. Tapi bagaimana uh, doktor melihat sendiri, orang kata, impak dan keberkesanan atau keberhasilan atlet murid itu sendiri daripada mm -hmm. program yang Dato' mention tadi? Jika kita lihat, kita kadang-kadang tak perasan. Uh, macam uh, kita lihat bagaimana kita lahirkan atlet-atlet mm -hmm. uh, negara ini daripada sistem pembangunan sukan kita di sekolah. Uh, seperti mana kita lihat Dato' Azizul Hasni sebagai contoh, mm -hmm. uh, Dato' uh, Pandalela, ya. ini lahir daripada sistem uh, pendidikan sukan di sekolah khususnya mereka ni dilatih di sekolah sukan Bukit Jalil dalam dalam sukan-sukan tertentu. Jadi sebab itu kita lihat impaknya besar kalau kita lihat, sepanjang suka Olimpik ini, pengat perak yang diterima, pengat gangsa yang diterima ini, sehingga saya banyak yang datangnya daripada atlet sekolah sukan, atlet pembangunan sukan kita. Yang ada, sehingga saya, empat perak dan tiga gangsa yang, yang disumbangkan oleh atlet-atlet melalui program pembangunan sukan. Jadi, impaknya itu ada. Jadi, apa yang kita lihat bahawa bila kita laksanakan satu program pembangunan sukan yang tersusun, uh -huh. dia akan tengok, okey, ada yang boleh main setakat daerah. Ada yang boleh main peringkat negeri, ada yang boleh main peringkat kebangsaan. kebangsaan, ada yang boleh bersaing di peringkat dunia. Dan jadi dalam konteks itu, kita bercakap tentang pembentukan bakat untuk bersaing di peringkat uh, kebangsaan, di peringkat dunia. Pada masa yang sama, ada yang bersaing di pelbagai peringkat di bawah ini. Jadi itu yang kembali kepada kita sebut tadi bahawa setiap murid ini ada kebolehan masing-masing. Semua orang boleh main bola. Mm -hmm. Tapi tak semua orang boleh main dalam Premier League. Sebagai contoh, semua orang boleh main bola. Ramai orang boleh main bola. Jadi sebab itu itu antara pendekatan yang kita ambil. Yang mana atlet yang memenuhi uh, kriteria yang diperlukan untuk dilonjakkan ke tahap yang lebih tinggi, kita ada program-program pembangunan untuk mereka. Sebab mm -hmm. itu kita boleh lihat bahawa impaknya besar atlet-atlet negara yang lahir melalui pembangunan sukan di sekolah kita ini termasuklah di sekolah-sekolah sukan ini adalah amat baik sebab itu kita sentiasa bekerjasama dengan semua pihak ya majlis sukan Kementerian Belia untuk pastikan pembangunan ini dapat dibuat secara menyeluruh jadi kita tak adalah tinggal habis sekolah tinggal macam gitu ya. dalam konteks itu kita memerlukan satu kerjasama yang rapat antara semua pihak So tak ketinggalan lah maksudnya murid-murid yang contoh tak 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 ada orang kata confident nak main untuk level tinggi dapat bermain je untuk sekolah, ya. MSSJ betul tak? Yes, lah. hmm. itu yang paling penting sebab kita nak setiap murid kita ni dia rasa ada kekuatan hmm. dalam diri dia. Kalau dia wakil sekolah pun seperti mana saya sebut tadi, dia wakil sekolah. Kalau, dia dah bangga ah, dah. Ah, dia bangga. Kadang-kadang katakanlah dia agak ketinggalan sikit dalam bidang akademik. Tapi suka ni dia top striker kat sekolah. Dia pergi sekolah tu dia rasa bahawa Keyakinan dia diri dia tinggi kalau tak ada dia memang tak skor lah oh, sekolah betul. ah dia rasa yakin tak ada dia semua sukan tak ya, ada tak ada atlet sebab betul. dia seorang je lima dia, sukan ah, <laughs> itu lagilah eh hey, macam buat je ah, lima sukan kita lagi, ada pengalaman ah ini seorang main beberapa sukan macam takraw sebagai contoh dia dapat jadi killer kat sekolah dia rasa bahawa dia ni ada kelebihan. Sebab tu kita nak setiap orang ni rasa ada kelebihan. Nanti dia datang ke sekolah. Betul. And then, secara bila dia datang ke sekolah tu pembelajaran tu boleh masuk dengan secara yang lebih lebih berkesan. Hmm. Sebab itu saya kata tadi kita bina mereka di pelbagai peringkat sehinggalah ada satu kumpulan yang boleh dilonjakkan ke tahap tertinggi mewakili negara dan bertanding di peringkat dunia. yang ini kita terus bina mereka dengan kerjasama semua pihak. Hmm. Tapi yang penting berbalik kepada apa yang doktor mention tadi, kena seiringlah Betul. pelajaran dan juga sukan kan? <laughs> Okey, soalan seterusnya. Next, kita nak tanya juga. Kejuanan sukan murid berkeperluan pendidikan Next. khas baru saja melabuhkan tirai pada Rabu yang lepas. Apa potensi untuk melahirkan lebih lagi ramai jago macam tu? Okey, kita lihat saya pergi ke majlis penutup pertandingan uh, kejuanan olahraga murid berkepulauan pendidikan khas. Kali ke-20, dah 20 tahun hmm. dibuat. Dan dimaklumkan bahawa itu kali pertama Menteri datang hadir untuk program uh, olahraga murid berkepulauan khas. Hmm. Apa yang kita ingin tekankan kepada anak-anak kita bahawa uh, mereka walaupun uh, mereka daripada kumpulan murid berkepulauan khas, tapi mereka mempunyai ruang yang sebaik-baiknya seperti mana sahabat-sahabat mereka yang lain. Jadi yang mana ada potensi itu sebab itu kita buat di Bukit Jalil. Yang pertandingan kejohanan tempoh hari kita buat di Bukit Jalil. Equipmentnya world standard. Mm -hmm. uh, equipmentnya macam atlet biasa. Betul. Kita ingin pastikan supaya anak-anak ini rasa bahawa ianya uh, mereka ini boleh bersaing di peringkat uh, yang lebih tinggi dan kita lihat bagaimana atlet-atlet seperti Ziad ya, yang lahir melalui sistem Uh, pendidikan khas ini yang mampu kita lonjakkan ke tahap yang lebih tinggi. Insya-Allah dengan pendekatan yang kita buat kita nak lebih ramai ibu bapa yang melihat anak-anak yang berpotensi ini kita boleh lonjakkan mereka. Uh, sebab anak-anak ini pun dia rasa seronok. Kalau saya pergi tengok itu dia rasa cukup seronok bahawa dia merupakan sebahagian daripada kumpulan yang uh, duduk bersaing melawan daripada negeri Johor, negeri Kelantan berebut pingat-pingat dan sebagainya dan jika kita lihat buat pertama kali ya dalam sejarah Acara yang dipertandingkan kalau sebelum ini sekitar 96 acara maksimum. Uh -huh. Tahun ini 130 acara. Wow. Ditambah banyak lagi. Banyak. banyak. Maknanya apa? setiap murid ini yang ada kebolehan masing-masing itu ada ruang untuk bersaing hmm, dalam acara ini. tersebut. Hmm. Jadi lebih ramai yang rasa yakin bahawa dia ada kekuatan dia boleh bersaing dalam acara ini dan ada yang murid lain mungkin dia tak boleh saing dalam acara A tapi dia ada ruang dalam acara B hmm. dan seterusnya. Tambah banyak acara ini dan kita lihat bahawa sambutannya yang amat uh, baik daripada hmm. semua pihak dan apa yang paling penting kita mahu supaya pembangunan sukan paralimpik ini terus kita tingkatkan. Dah terbukti ya seperti uh, mana saya sebut tadi saudara Ziad dan mm. beberapa orang lain ini dah terbukti mampu bersaing di peringkat dunia pun. Kita ada kekuatan namun kita kena tonjolkan kekuatan ini supaya lebih ramai keluar. Kadang-kadang rasa kecil ya tak nak keluar dan sebagainya supaya lebih ramai keluar dan melihat bahawa banyak ruang untuk mereka. Betul. Hero-hero macam lah yang macam bila dah sampai di peringkat-peringkat macam Olimpik lagi ha. lebih ramai nak tarik. Orang kata berpendidikan khas pun boleh sampai ke peringkat sebegitu. Betul. Ya, betul. Okey. Um, seperti yang kita ketahui, lah, memang doktor pun sering menyentuh tentang hmm. penerapan elemen uh, sekolah sejatera dalam hmm membentuk generasi pewaris negara yang cemerlang. So dalam konteks MSSM, bagaimanakah elemen uh -huh. sejahtera dapat diterap dalam kalangan murid bagi membolehkan sekolah mencungkil bakat dan potensi murid? Ya, jika saya boleh sentuh sikit, sejahtera ini seperti mana yang Fareha dan Alice tahu, dia ini ada 14 elemen semua sekali. Ya, S itu sihat, seronok, uh -huh. selamat. E itu etika dan empati. J itu jati diri, A itu adab sopan, H itu harmoni, T itu tekun, teliti, terampil, oh. E itu eksplorasi, R itu rasional dan A itu artikulasi. Jadi satu konsep yang menyeluruh dan kita boleh apply konsep ini dalam pelbagai bentuk. Dan dalam konteks sukan ini, pertama sekali sihat. That's very clear. Bila kita bercakap tentang sukan, kita tekankan tentang kesihatan. Yang kedua ini seronok. Sukan ini, budak-budak ini Cuba tanya murid kita hari apa paling best. Hari, hari yang ada PJ. <laughs> hari yang ada PJ ni hari paling best pergi sekolah. So boleh main-main. Ha, boleh main-main. Hari ada lawan bola. Hmm. Hari ada jadi sukan ini adalah satu elemen yang boleh membentuk keadaan yang menyeronokkan di sekolah. Nah, dalam konteks itu juga, kita ingin melihat uh, keharmonian. Nak main bola ni, kadang-kadang anak-anak kita ni ada macam-macam. Ada yang panah baran, ada yang garang sikit. Uh -uh. Jadi, kita tekankan tentang keharmonian dalam bersukan. Bermain sebagai satu pasukan. Uh, begitu juga dalam konteks uh, tekun tadi. Nak bersukan, nak berlatih perlu tekun. Dan mereka juga perlu teliti. ya Nak kena buat sesuatu, nak buat apa-apa uh, sukan ini, dia ada teknikal dia. Uh, at least, main ah uh, takraw ada kena tekun berlatih nak tekong macam mana mm, nak, nak libas lipat macam, macam mana? nak libas <laughs> macam mana itu komponen tekun teliti uh, terampil ini lebih pada kecekapan nak main netball mm. macam mana nak cekap nak skor macam mana mm. jadi konsep-konsep ini yang kita tekankan supaya anak kita lihat bahawa komponen-komponen penting kehidupan ya seperti ketekunan, ketelitian, keterampilan ini bukan sahaja terpakai dalam buat kerja mm. tapi bersukan dan semua benda ianya terpakai. Sebab itu apabila kita bercakap tentang uh, konsep Sekolah Ku sejahtera ini kita apply pada elemen sukan kita ingin melihat murid ini memahami konsep-konsep penting dalam kehidupan supaya kita terapkan melalui sukan tetapi ia juga dapat diterapkan melalui komponen atau keadaan-keadaan lain. Jadi secara keseluruhannya, anak yang lahir ini dia tahu tentang kecekapan, dia tahu tentang ketelitian, bekerja, hmm. ketekunan, perseverance dan sebagainya. Itu antara perkara yang paling penting yang kita tekankan. Hmm. Tambah value lah selain daripada sukan ya. dalam kehidupan masing-masing juga Betul. dalam membangunkan. Ada nilai tambah dia. Betul. Okey, Doktor, sebelum kita habiskan, apa orang kata kita boleh berbincang hari ini. Mungkin Doktor ada ah pesanan yang ingin sampaikan nak yes. buat barisan atlet yang dah pun menempah nama di pentas MSSM sebelum pergi lebih jauh lagi orang kata meneruskan perjuangan di saingan Suki, Universiti Asiaan hinggalah ke Sukan Olimpik satu okay. hari nanti okey tu so, anak-anak sekalian yang telah menyertai MSSM yang berjaya dalam pelbagai bidang sukan ruang dan peluang untuk anak-anak masih luas di hadapan sana apa yang paling penting adalah untuk teruskan kecemerlangan, teruskan berusaha. As always said, nothing beats hard work. You must focus on your training untuk mencapai tahap yang lebih baik pada masa yang sama bersama-sama melihat atau melonjakkan kecemerlangan dalam bidang pendidikan. Apa yang paling penting, ruang, peluang untuk mereka yang rajin berusaha, yang berikhtiar dengan kuat, insyaAllah jauh di depan sana masih banyak ruangnya dan masih banyak peluangnya apa yang paling penting usahakan yang terbaik untuk ke sana dan pada atlet yang bakal bersaing dalam kejohanan olahraga MSSM minggu depan pak cik ucapkan all the best hmm. <laughs> Yes. Wow. Betul. Kau selalu tahu. Uh, kakak eh. Kakak Faiha pun <laughs> nak mengucapkan. <laughs> <Nenang> ini nak kakak sangat. Kakak <laughs> pun nak mengucapkan all the best. Jadilah seperti kakak Alice dan kakak Faiha. <laughs> Betul. My <laughs> ya, ya, nanti aja. sampai Betul. national pula. Betul Tapi, tak? Tapi... Sukan dan akademik kena uh, seimbang So kita nak ucapkan terima yap. kasih banyak-banyak okay, banyak kepada uh, <laughs> Datuk Doktor yang sudi bersama dengan kita kan untuk berbincang hari ini. So terima kasih Datuk. Thank you. Jumpa lagi. Thank you.